Wih, wih, cik tengok, cik tengok. Aku macam kenal lah. Hidup macam apa? Pelik pula lama sekarang. Tapi, eh. Zikri. Eh, hey, Zikri. Mek, senyap. Wih. Nampak korang? Ada masalah? Kita orang ada tengok satu video ni. Tapi, muka macam kau ah. Itu kita tak sampai hati lah. Cakap apa? Video apa eh? Alah, video yang muka-muka lah. Tapi itulah. Kita orang tak adalah tuduh tu kau. Dalam video ni pun macam sama-sama juga. Dia cakap dia memang duduk area sini. Akan, tapi kita orang tak rasa kau punya kerja ke? Takkan kot. Takkan kau punya kerja. Eh, tak dia. Bukan aku tu. Eh, tak apa lah korang. Aku gerak dulu lah. Aku ada benda nak settlekan. Eh, awal lagi. Jom lah lepak macam biasa. Eh, tak apa. Aku gerak dulu. Kenapa dia? Pelik macam lah. Sayang, saya nak tanya sikit boleh? Kita kapan dah berapa lama eh? Dah sebulan lebih. Kenapa tiba-tiba awak tanya ni? Peliklah ini. Entahlah sayang. Saya rasa macam bila kita dah makin boring. Boring? Apa awak cakap ni? Awak sengaja cari gaduh ke? Yelah sayang. You cakap you sayangkan I, you percayakan I. And kita duduk berdua ni pun, you still lagi berani kan? So, apa yang you maksudkan ni? I mean, you pun tahu kan, I ni lelaki. Bila I tengok you, I geram. Enough Zikri, I nak balik dulu. Aisyah! Janganlah balik! Aish. Tak apa. Aku famous lah. Ramai lagi nak aku. Siapa ni? Tengok you. Geram? Kenapa pula geram? Yelah, you famous, handsome. Mesti you ada semua benda yang perempuan minat kan? Mestilah. Tapi kenapa you tak tunjuk muka you? Oh, I takut you viralkan I. Jomlah kita pergi tandas. I tunjuk dekat you. You pergilah. I tengok ni. Okey. I akan buka semua baju I untuk you. Tapi ada syarat ni. Syarat apa tu? Cepatlah you. I geramlah. Okey. Kita buat sama-sama. Tapi you kena tunjuk you juga. I tak boleh buatlah you. I ni famous. I tak naklah kena viral juga. Sayang. Please, do for me. I dah tak tahan ni. Show me, sayang. Apa kata kita jumpa? I takutlah you buat muka-muka dalam ni. Nanti nama I yang buruk tau. Sayang. I dah cakap kan? Kita je tahu. Lepas kita visi sama-sama, baru kita jumpa, okey? Miss you. Come on.
Kita visi dan kita jumpa. Ai janji, ai tak buat apa-apa. Ai cuma nak tengok sekali je. You promise ke? Sekali je ai tunjuk dekat you. Ah!